one book that uh, you would recommend to us used to be one book good question kalau satu uh, buku of course very difficult how do you have one book okay uh, kalau satu buku uh, yang patut kita baca kalau ikut Alan bloom dalam western canon dalam corpus of the entire english literature philosophy it has to be shakespeare now kalau orang Islam, okay, then you must start with the Quran. It's interesting what Alan Bloom yang sebut core um, of um, Western canon scholarship literature has to be William Shakespeare. Dia kata, I will not recognize the intellectualism of any Western scholar if they do not have access and knowledge of the Quran. It's interesting. He's not a Muslim. He's quite secular in his views. Tapi dia segi knowledge. Dia kata kalau yang bagi dia, yang paling penting masih Shakespeare. Tapi kata dia, kamu itu tidak layak dipanggil atau digelar sarjana atau intelektual kalau kamu itu tidak terdedah dengan Quran. Ah, ini aneh kan? Kita di Malaysia, yang hari-hari jumpa orang Islam, Quran bercambah bukan dengan uh, orang bukan Islam. Orang Melayu pun tak baca. Dia baca Yasin malam Jumaat. Fatihah fatih masa solat. Jadi sebab itu knowledge ini bagi saya penting. So kalau ditanya what uh, one, one book is difficult of course ya. Yeah. Uh, tapi kalau kalau tanya saya I can only refer to authorities ya. Yeah. Shakespeare if you ask me Um, other than Shakespeare, if it is in the field of uh, poetry, I say T.S. Eliot. Um, you say Malay poetry, I say W.S. Rendra. Oh, then Warren or now Saman Sain. Then you talk about Islamic literature. Then as you start with, with, with the Quran and its uh, translation and tafsir uh, uh, on creative thinking on the need to be. To have religious values and still open, then I say, akhbar the reconstruction of religious thought in Islam. Uh, so, I mean, it depends on the topic and discipline. If you talk as about uh, Hindu philosophy other than religious texts of Ramayana Mahabharata, I would say Tirukural. So, but Tirukural itu adalah uh, rumusan uh, pemikiran falsafah Hindu yang cukup kuat pedoman dalam hidup. Sekarang kita baca. Ha? Oh, tapi saya bukan Hindu. Sekurang-kurangnya dalam interaksi kita dengan orang Hindu, kita faham dia. Walaupun banyak orang Hindu tak pernah dengar Atiru Qura. <laughs> Macam orang Islam tak pernah baca tafsir Quran. <laughs> so it's a problem tak? Ha. Sebab tu sekarang dia duduk agiu ni. Tengok ni Anwar pasal apa tak sumpah. Itu je cerita dia. Ha. ha? Jadi Quran. Dia kata Allah ni marah. Untuk ustaz tunggu hadiah orang jawab cukup baik. Bahasa ini Allah. Apa ni pun dah tak pakai Allah dah sekarang ni. bagi ke orang Kristian. Ha, itu tunggu hadiah jawab saya dengar ucapan dia. Dia kata yang kamu nak sangat Allah ni. Hukum Allah pun tak pernah pakai pun. Ha, tak jawab dia. Itu soal lain, itu soalan. lain. Eh, soal lain apa? If you believe in Allah, then you have to accept. Dia bukan boleh uh, Tapi balik pada soalan tu tadi sebab tu most people don't say one book. Dia kata apa dia korpus sastra atau atau ilmu yang harus dibaca oleh semua. Dalam tradisi barat itu kuat. Dia sebutnya selalu di dalam barat dia ada the great books. You tengok kadang-kadang ada publication Britannica great books ataupun dia kata the western canon. Uh, jadi dalam barat itu dia ada daripada Aristotle ke Socrates ke dan buku-buku yang penting dibaca. Jadi kalau nak kata you are an intellectual, then you ada you are done ni. 30, 40. Dia kata 100. Tapi korang punya 3, 40 buku ni, semua orang baca. Dalam politik, dalam ekonomi, dalam sastra, dalam falsafah, dalam agama. No. dalam Islam baru begitu, dalam Hindu begitu. Itu, sebab itu bagi kita, challenge kita tu lebih hebat. Sebab kita bukan orang barat. Tapi oleh kerana pendidikan kita juga barat dan pendedahan kita dengan orang barat kalau saya jadi pemain dulu boleh jadi profesor di Georgetown University di Amerika Syarikat saya kena tahu western canon kau tidak nak bicara nampak sangat lekehnya kita tapi kita juga mewakili pandangan Islam maka korporasi Islam kita harus baca kita juga orang Islam yang menunjukkan kita ini berlapang dada menghormati pelbagai budaya agama dan sebagainya maka sekurang-kurangnya sedikit pandangan Hindu, pandangan Buddha, pandangan Confucianist... malah Yahudi yang harus kita tahu. Jadi cabaran kepada kita itu lebih besar. Bagi saya itu satu kekuatan. You pandai orang Barat ini, tak semua yang tahu. Dia uh, Islam and the West, dia boleh, dia boleh argue. Western literature dia boleh argue. Islam and Confucianism, out dia. Hindu, out. Melainkan dia interested in Indian politics ini sebabnya maka di kalangan anak muda we can be better kepelbagaian kita kemajmukan kita ini boleh jadi kekuatan boleh jadi kelemahan kalau bicara oni oh ketuanan Melayu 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 pun dia tak baca ya yeah. ya yeah? kalau dia, bila kita kritik macam itu kritik raja mana ada dalam dalam budaya Melayu kita cabar raja-raja tak tahu dalam budaya Melayu baca hikayat ang tuah Oi saya live. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah patik pun diampun. Sembah derhaka patik sembahkan. Ada sembah derhaka. Maknanya aku tak setuju dengan kamu wahai raja dalam perkara ini. Tapi dalam hal lain dia masih taat kepada raja. Dalam perkara satu ini minta raja pertimbangkan. Jadi ada dalam budaya dia. Jadi nak kata oh tak ada, tak ada. Dia tak pernah baca pun. Saya masa jadi TPM dulu saya cadangkan melalui yayasan karyawan. Itu mempopularkan semula semua hasil klasik lama. Tiap anak Malaysia, apatah lagi Melayu, hikayat hang sejarah Melayu. Ada dia baca. Ya. Atau karya Hamzah Fansuri, Nurudin Raniri, Daud Fatani. Jadi, jadi korpus melilir dia tu tahu. Nah, bila tak tahu dia mengenai itu ketuanan Melayu. Jangan rampas hak Melayu. Budaya Melayu tu bukan tak pernah macam itu. You tengok. Kalaupun Hang Tuah kata tak Melayu hilang di dunia. Tak pernah dia cakap soal kezaliman. Tak pernah dia hina dan uh, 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 kaum lain atau agama lain. Tengok dalam budaya Melayu. Tidak. Malah Hang Tuah. Minta maaf saya tentang knowledge, knowledge. Dia baca ikat yang tua. Laksmana yang tua itu dianggap layak jadi laksmana setelah apa? Mula-mula dia belajar bahasa Melayu. Kemudian dia belajar bahasa Arab. Kemudian dia belajar bahasa Cina. Bahasa Siam. Siam. Kemudian belajar bahasa Jawa. Kemudian di bahasa masa itu, bahasa Tam India ini disebut daripada Kalinga, dia sebut dalam istilah bahasa itu bahasa Kelik. Dulu tidak tidak dengan maksud menghina. Sebab tu saya pertahan kadang-kadang teks lama tu. You know, because, from the province of Kalinga, jadi dia sebut bahasa Kalinga. Tapi boleh kerana lama-lama boleh jadi macam maksudnya mengina. Jadi orang India dia marah. Tapi teks asal tu. Jadi Jawa, Tengah ini semua. Sebelas bahasa. Wah mungkin dia tak tahu. Tapi saya ini ialah puji cerita ni legenda metode. Tapi apa mesej dia? Mesej nak orang Melayu ni, you nak jadi pemimpin, You nak jadi ya, tokoh. Dia kuasai sebelas bahasa. Ni kita boleh kita promote bahasa Inggeris. Suruh belajar bahasa Cina, bahasa Tamil. Ha, Melayu. Bahasa Melayu pun dia tak habis. Nah, ha, ini sebabnya mengapa saya katakan. Kalau betul kita tak pertahan. Bagi saya, budaya Melayu. Laksmana Melayu. Hero Melayu itu adalah orang yang menguasai pelbagai bahasa. Apa bukti? Baca ikat yang tua. Ha, ini sudah sebab tu saya kata knowledge itu penting. Sebab itulah saudara, saya tak ada tak ada peluang nak TV3. Yang tak ada peluang. Kalau saya boleh berani I mean, politely you can argue. Saya tak tak ni saya bercakap ni. Saya ada hina. Saya ada maki Najib ke Rosmah ke saya Muhyiddin ke tak ada. Saya tak sebut. It's not need you tak payah. Tak perlu. Kita nak menang tu bukan mengemaki orang. Kita nak menang kerana We have a better program dan kita ada reform agenda yang jelas. Ini yang saya nak appeal bursudal. Okay next.